hebatnya jannah Allah ni. Bolehkah kita bayar dengan semayang dua rakaat? Tak mampu kita tuan-tuan nak membeli syurga Allah. Tak mampu kita tuan-tuan nak beli syurga Allah. Sebab kita tahu dah, Nabi dah sebut umat aku akhir zaman, umurnya pendek-pendek dan tubuh dia lemah-lemah. Tak lemah tuan-tuan? Lemah. Kita nak habiskan zikir lemah tuan-tuan? Lemah kita. Kita larat habiskan masa dengan WhatsApp berkejar-kejar. Nak tarik biji tasbih tak boleh tuan-tuan, berkejar-kejar tak lalu tuan-tuan. Rasa berat macam tarik kayu balak. Padahal pakai kayu kokkar eh. Tak berat pun kayu kokkar kan. Tak berat tuan-tuan. Tapi kita ringan tangan kita nak take WhatsApp. Nampak? Dia bunyi macam peluru mesin gun tu bila dia masuk tong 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 tong. Yang itulah. Satu hari saya melihat seekor anjing. Kita tengok seekor anjing tuan-tuan. Anjing ni najis mughallazah. Najis tuan-tuan. Najis mughallazah anjing. Tapi dia dapat tuan yang baik. Tuan dia didik dia. Didik, didik, didik dia. Maka seekor anjing ni tuan-tuan ada sifat patuh dan setia. Anjing ni dia pergi sekolah menengah tuan-tuan, dah. Anjing tak ada UPSR. Tak ada tuan-tuan UPSR. Tuan-tuan, anjing ni tuan-tuan, dia akan salak, dia akan menyalak apabila dia tengok yang ni bukan tuan dia. Dia akan jaga tuan dia dan dia akan jaga harta tuan dia. Tuan dia kata, ni aku nak balik ni, tolong jaga kebun lah. Dia pun, dia kata, siapa yang masuk kebun tuan dia, orang ke, binatang ke, dia akan ligan. Tikus masuk, dia ligan tuan-tuan. Anjing ni dia, dia pernah tak jaga kebun orang lain? Tak pernah tuan-tuan. Dia jaga kebun tuan dia dan dia tak pergi jaga kebun orang lain di sebelah. Walhal dia tak reti pun batu sempadan. Dia tak reti batu sempadan tuan-tuan. Dia tak tahu apa dia erti batu sempadan. Tetapi Allah Ta'ala anugerahkan pada seekor anjing satu sifat taat dan patuh kepada tuannya dengan didikan daripada tuan. Mana lebih baik tuan anjing dengan tuan kita? Siapa tuan kita? Allah. Allah datangkan akan Al-Quran melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang pula hadis tuan-tuan. Datang pula ulama bagi tahu. Datang pula satu kias, tak boleh yang ini dikiaskan oleh ulama. Allah bagi kita panduan yang baik. Tetapi kita tak boleh patuh dan setia. Lebih baik patuhnya seekor anjing. Bermakna kita ini lebih teruk daripada seekor anjing. Oi, orang marah juga itu. Ustaz jangan cakap begitu ustaz. Tak boleh ustaz, dia kata. Bukan saya cakap, Allah cakap. Allah kata dalam Quran, ulaika kal an'am bal hum adallu. Mereka ni macam binatang. Ustaz, dalam Quran tu sebut binatang ternakan, dia tak sebut anjing. Bahkan lebih sesat daripada binatang ternakan. Tuan-tuan, bila kita lihat seekor anjing, malu kita dengan seekor anjing. Cerita anjing ni tuan-tuan berlaku kepada Hasan Al-Basri. Satu hari Hasan Al-Basri dia pergi pekan tuan-tuan. Tiba-tiba anjing, seekor anjing dia lalu tepi Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala angkat jubah. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala tuan-tuan, anjing ni bercakap. Ini tuan-tuan, ni kalau puak salafi dia dengar ni habis ni, mana anjing bercakap tak logik sungguh.
Tak lah jik, kata anjing bercakap. Kan? Mana boleh anjing bercakap ni? Ni reka-rekanya cerita ni. Ya, maaf cakap tuan-tuan. Ya. Semua nak pakai logik akal. Payah lah. Pakai logik akal, serak merak tak boleh nak percaya tuan-tuan. Logik akal. Boleh percaya tuan-tuan, serak merak. Naik langit pertama, langit kedua, tengok atas mana ada langit pertama, satu je. Ha? Jumpa pula, naik pula Sidratul Muntaha. Oh, Masya Allah. Ha. Ni bukan logik akal. Ha. Nak tahu logik akal, tak logik akal, masuk kubur dulu. Dalam kubur ada Suja'ul Akra'. Eh, tak logik lah. Datang ular macam mana? Dah kambuh rapat dah ustaz. Mana ada ruang dah mayat ni ustaz? Jenazah ni tak ada ruang dah. Rapat, katup rapat. Pijak lagi. Betul tak tuan? Kita kambuh mayat, kambuh jenazah. Lepas tu orang tua-tua kata, ni pijak-pijak bagi padat sikit tanah. Yang pijak aku atas anak dia, yang bawah tu pak dia. Masa ni aku nak pijak pak aku pun. Geram ni tak habis. Mana ada ruang nak datang Suja'ul Akra'? Kalau ikut logik akal, tidak ada logik akal pada kita. Inilah kebesaran Allah. Sebab itu pada ayat Isra dan Mi'raj dimulai dengan Subhana, Maha Suci Allah. Kerana apa? Maha Suci Allah daripada sifat kekurangan. Akal kita tak boleh nak fikir tentang kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak boleh tuan-tuan. Tengok macam mana kerajaan Namrud. Namrud tumpas dengan seekor nyamuk. Sekarang ni pun kita takut dengan nyamuk, betul tak? Ha? Dulu takut dengan dengki. Dengki ya? Dengki. Sekarang takut dengan apa pula? Apa nyamuk baru ni? Ha? Ha, Zika. Ha. Nyamuk Zika lebih hebat daripada dengki. Allah hantar nyamuk. Tuan-tuan, takut kita. Tuan-tuan, duit banyak kalau datang nyamuk Zika, boleh rasuah. Ha, ambil lah 100 ni, ha, pergi gigit lu tu, tu haji tu, haji tu tak pergi masjid. Boleh tak? Tak boleh. Allah hantar tentera-tentera dia, harta pun tak pakai, pangkat pun tak pakai. Datang nyamuk Zika, boleh tak? Han tak kenal aku ke? Aku ketua kampung. Oh. Nyamuk Zika tak takut dengan ketua kampung. Nyamuk Zika tak takut dengan adun. Nyamuk Zika tak takut dengan siapa pun kita. Inilah tentera Allah. Ustaz pun dia tak takut. Tak ustaz pun dia tak takut. Siapa pun dia tak takut. Sebab dia takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan dia menerima arahan daripada Allah.